saya berterima kasih kepada Perhebat kerana telah memberi saya peluang untuk menimba ilmu dalam bidang jahitan. Kerana dengan ilmu yang diberi, insyaAllah saya akan manfaatkan di luar nanti. InsyaAllah saya akan buka perniagaan jahitan, pakaian baju Melayu, baju Raihan, baju kurta, jubah dan pakaian-pakaian lelaki. Banyak juga yang saya menerima tempahan kopiah. Paling banyak yang saya telah terima tempahan sebanyak 100 biji kopiah.